solution ni. Tidak kan? Memang Yes, itulah kan? yeah. Simple. Okey, sudah tu. Hai Nina. Hai, sorry, beli susu tadi, botol susu. Dipahami Mama. Okay, so Oke, sampai mana okay. sudah Belum kita? start lagi Nina. Hello semua, kita baru mau start. Tadi kita just do gosip-gosip sikit. Okay, so selamat datang semua. Okay. Ahli-ahli yang berinovasi dan berintegriti. Okay, so this is our first kiranya debriefing. Ini debrief lah banyak kan. Gambar. Oh, gambar juga. Kak senyum Kak. Kamera aku tak Kak terang senyum lah. Kak senyum lah satu. Nina mana Nina? Alamak, saya menyusukan anak lah okay. sambil. Menyusukan anak. Satu, dua. Okey. Mana sih? Dia tak di grup. Fake betul. Okey, teruskan Ji. Okay, so kita akan fokus pada dua problem statement. Okay, yang pertama problem statement ilmu 2 ni, I believe kamu sudah baca dan sudah faham apa keperluan problem statement ni kan. So in general untuk just mau emphasize balik problem ilmu 2 ni dia lebih kepada permasalahan communication. Aku faham lah communication dan juga platform untuk para pendidik. Untuk macam kita lah ni untuk meningkatkan digital skills, untuk yalah kan, kalau tidak benda tu dia jadi cost. Bila masa untuk memahami, masa untuk communication apa maklumat tu pun dia akan mengambil masa. So kita punya cubaan untuk attempt kita untuk kita address the problem adalah melalui simple booklet ni ataupun collaborative platform lah. Collaborative platform yang kita integrate. Google pun boleh, Google Products. Betul. Collaborate. Jadi teacher pun dah settle dah tu, dah sharing materials. Betul. Satu lagi benda sebab yang selalu jadi problem sebenarnya, contohnya daripada pihak universiti atau sekolah mau sampaikan maklumat kepada yang end user kan, pelajar. Dia akan bagi kepada KPP contoh ataupun yang atasan, dia akan bagi pada guru-guru. Itu mengambil masa. Masa is cost. Kan? And then kalau ada collaborative platform ni, dia boleh semua orang macam konsep of blockchain lah juga. Dia bila dia update contohnya one information dekat situ, semua dapat dalam masa yang sama. Semua orang tahu. Semua orang tahu. So benda tu dia boleh save masa, dia boleh save macam tak perlu mau kasih terang, okay kak ini kasih terang sama student. Ya, betul. Benda tu sangat efektif. Macam apa yang saya cuba try buat lah kan. Adalah sedikit betul blockchain yang kita cuba untuk nampak benda. So rasanya di dekat situ kita boleh ada kiranya sinar-sinar sudahlah untuk cover this problem statement kan, ilmu 2. Cumanya sekarang kalau kita mau lebih impactful ataupun benda ni lebih practical, kita ada masa lagi, sempat lagi kita mau buat something yang simple dan kita macam kasih pilot dia bagi pada para pendidik. At least kita tahu feedback. Feedback janganlah diikat bawang siap bawang tu. Boleh. Boleh. Kan? Di Facebook kan ramai pendidik. Banyak sampel kita ni. Mama Nina, kawan aku pun banyak cikgu. Adik aku pun cikgu. Adik aku ada 2 cikgu. Kita memang boleh kumpul pilot ni. So soalan tu merangkum apa yang kita nak tekankan dekat pain point tu ke? Okay, satu of course dia punya platform tu apa isinya kita mau masukkan. Contohnya macam isi dia. Contohnya macam simple financial literacy ke apa kan, yang ataupun apa-apalah content creation kan, yang dorang boleh ada kiranya user experience tu UX tu adalah user experience ya. So kiranya kita UX tu adalah user experience sebab dalam design ni ada 2 benda kan, UX sama UI. UX user experience, UI tu interface. Interface dia lebih kepada technicality. Macam yalah kalau iPhone kan interface dia berbeza dengan Android, something like that, technical. Kalau UX ni dia lebih kepada features, dia punya experience, user experience. Dia adakan
bila dia guna simple booklet ni makin memudahkan ataupun makin menyusahkan hidup dia. Tapi kalau orang yang tak skeptikal rasanya lebih User memudahkan. friendly ke tidak? Sebab kita ada features, benda ni boleh install, boleh download, dia ada banyak options Pak. So UX kita boleh address juga situ. Betul, user friendly dia tu. Bayangkanlah kalau kau bagi lu buat contoh daripada WhatsApp. WhatsApp sangat tidak organised kan benda tu. Robu sendiri cakap WhatsApp tidak organised, Telegram sangat Aku serabut. pun cakap hari tu. Email Better aku pun Telegram kadang lah. At least terlepas. Telegram kita boleh buat distribution list. Ya betul. Kita boleh broadcast je. Tapi still aku tak suka serabut. Kalau macam booklet ni at least dia macam konsep, dia adalah textbook, dia adalah notebook, dia adalah semua segala-galanya yang bila dia update dia interaktif, yang bila benda tu betul in real time. Kalau orang betul-betul serius buat apa kiranya guna benda ni, so rasanya boleh selesaikan banyak masalah lah actually. Betul. Koji, kalau tengok yang target group sini kan, yang diletakkan di sini ni, teachers in the government school and teachers in private school, do we have to follow yang ini kah? Which one? Tak semestinya. Follow, Because si Ilyas ada cakap kan, dia tak nak kita kecilkan skop kita tu melalui problem statement je, kita boleh luaskan, dia kata. Which is kita rasa kita target tapi group. Kalau okey lah kalau begitu. Target group kita adalah educators. Kalau macam tu skopnya Yang ini fokus dia adalah pada teaching community. So selain daripada teachers, of course the lecturers lah ataupun tutors boleh. Siapa-siapa yang menyampaikan, siapa yang teach. Yang mengeducate lah. Educators lah kan secara online general. instructor. Online instructor pun masuk. So target group lebih kepada general lah. Educator, teaching community itu sendiri. Bukan sekadar pada teachers. Betul. Tapi satu lagi, sebab ini adalah anjuran oleh pihak kerajaan yang untuk kita disrupt the government punya services Pak. So kita kena berbalik kepada kita memberi solution kepada government. Sama Kak, tu cikgu sekolah-sekolah kan, diorang ada pergi training kah? Dari segi apa training tu? Kalau pembelajaran adalah. Kalau dari sistem memang tidak. Even adik aku sendiri ada pun pergi tak ada training juga lah. Cikgu-cikgu training pembelajaran ada, tapi training sistem tu tiada. Ada Kak, ada saya tengok di YouTube. Selalu dong buat. Tapi dia lebih kepada dia itu inisiatif sendiri. Ya betul. Tapi government tiada hantar orang. Tiada. Aku tanya adik aku, memang government tak provide. Itu pandai-pandai lah kau belajar sendiri. Dorang sibuk tu rebut kuasa. Itu kita. Betul, politik. Jadi kalau macam kita, at least ada lagi kita buat sharing session. Tapi inisiatif kalau sendiri. yang sekolah Inisiatif ni tiada. Sendiri. So saya rasa sendiri itu antara yang diorang mau selesaikan itu juga. Kalau tengok kan yang macam cikgu-cikgu pergi, instead of pergi training. Kan kita punya training perpaduan kan. Nampak kalau orang punya ni begitu kan training dorang. Nampak function kira macam kita punya booklet ni pun dia boleh jadi satu medium untuk social learning di mana dia boleh buka kepada siapa-siapa. Dia kira macam kita crowdsourcing lah. Siapa yang ada macam contohnya saya ada tahu benda ni saya boleh buat tutorial ke ataupun manual ke, saya embed di dalam tu buku. Kan? Dan mungkin adalah yang manage dia buku tu untuk supaya dia tersusun. So siapa-siapa buka tu buku adalah dia punya, dan benda tu kita boleh buat link dekat table of content, memudahkan setebal mana pun tu e-booklet. Cari. Siapa-siapa kita boleh crowdsource lah benda tu untuk memudahkan teaching community. Kalau kita bergantung boleh sebenarnya boleh kita redirect orang ke YouTube kan, banyak kan dekat sana kan, cuma benda tu sangat tidak organized lah kan. But at least ini adalah konsep buku. Buku kan dia ada table of content. So senang dia mau klik direct kepada page-page tertentu. Betul. Semua sana. Learning ke, activity ke, semua kat sana. Okey lah. Cuma satu isu dia nanti jadi solution untuk problem 2 ni settle lah sudah kan. Cuma nanti kita kena bersedia dengan soalan-soalan dia akan backfire, adalah contohnya in terms of security, cyber security. Since kita open dia kan, dia macam open source ataupun benda ni dia open to crowdsource for example. So how
kita mau pastikan yang kita save in the internet kan. Dia punya cyber security pun adalah salah satu keutamaan dalam digital service ni. Betul. Apa dia punya address point? Tapi kalau details dalam buku tu pun dia punya content more to educational. Kalau macam cyber security ni ialah macam personal details lah. Dalam booklet tu tiada information yang aku rasa macam ini buku macam e-book lah. Kenapa pula kita nak risau? Yang penting participation tu tak boleh ubah konten tu. Dia tak boleh ubah. Aku rasa isu tu tak ada kot. Kecuali kalau ada masuk personal details orang. Okay. Tak, kita punya macam booklet tu boleh tak password kah? I mean boleh. Access tu kena email in domain. Boleh. Macam kita kan kena pakai domain certain domain domain UiTM baru boleh. Pasal ada username dan password baru boleh. Kalau mau make it secure macam UiTM mau exclusive juga tu pasal kan? So kita boleh buat limit dia punya user kan based on login tu. Ngam jugalah at least I don't know. Kadang-kadang konten tu nanti dorang backfire ke kita tak sure kan. Kena curi ke apa. Maksudnya kita intellectual property di sana kan. Maksudnya kita tidak open sebegitu rupa sajalah. Maksudnya untuk kan kita kata membuat crowdsource untuk siapa-siapa boleh update contohnya ilmu-ilmu yang dia mau share directly ataupun memang kita hanya untuk orang-orang yang telah dipercayai dan dilantik lah untuk manage the books, the content kita. It can be both. I mean, it depends on the organization. If they want it to be crowdsourcing, then they don't have to set up username and password. Lah kan? If they want it to be more secure, then they have the alternative to put username dan password juga lah kan. I mean, we give the freedom to them lah to decide. Then sebenarnya kita boleh untuk maksudnya kita tidak limitkan. Boleh untuk public untuk share something, kita boleh embed. The features embed sangat penting ya. Kita boleh embed contohnya Padlet. Orang boleh share sendiri kan, Wakelet. Orang boleh upload sendiri kan. Tapi macam buku itu, the book itself orang tak boleh lah kecuali admin. Macam aku. Sekarang aku set semua public. Cubalah. Mana sikap Tor punya? 21 kan? Kalau aku set password, rasa-rasa student kat Tor dia boleh buka ke buku tu? Kau letak kan? Nah, dia tak boleh buka sekarang ni kalau dia buka. Cuba kau try buka. Ini adalah kau boleh set password sebanyak mana kau mau set ya. Contohnya admin. Ini kalau kau mau kunci kau punya kelas ya. Nah, boleh lah. I mean, betul lah buat settle sudah ni. Settle lah. Depend kepada dorang lah kan mau set password ke tidak. Kau punya buku sudah berkunci ya. So, contohnya daripada segi server macam mana? Kalau banyak-banyak e-book begini, kalau ramai user masuk tak jam. Tak, memang dia cakap password. Please enter password. Aku tak mau bagi. 1, 2, 3, 4 dia bilang tadi. Try lah, Antona. Dia nicely dan macam ni. So kiranya kita ada security. Incorrect. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak apa. Rupanya. Jangan cakap ada student kat si rajin-rajin pergi buka. Ini pula dia. Dorang buka tu, dorang tengah mau buat tu tadi. Oh ya. Tapi tak apalah. Sekejap ya. Saya buka balik. Benda tu senang je. Kita boleh benda tu kalau kita create, kalau kita boleh analytic. Kau ajar business analytic kan Kamila? Ya, saya. So benda ni ada analitik dia sendiri. So macam kalau kita buka beberapa access, kita boleh tahu siapa access melalui that access. Delete dah dulu. Kamu nangis terang. Di sini ya. And satu lagi keistimewaan dia. Okay, aku tunjuk kamu ya. Aku boleh tahu sebenarnya kamu punya kegiatan. Ada yang tak share dengan macam ada yang buat kegiatan. Ni, tengok. Saya boleh nampak. Ada share. Jangan marah buat, aku tanya je. Ni siapa punya 23? Aku punya, tengok. 600 lah buka. Tengok siapa paling sikit buka.
Aziz Lai. Wow. Itu mana boleh sampai 600? Mana aku nampak nama. Aku banyak kali tuh studentku buka. Tak Budak faham. rajin buka banyak lah. Oh, dia buka banyak kali pun dia kira. Iya, siapa grup 10 dia nak. Contohnya kalau saya tekan analyze, saya buka saya punya sebab saya banyak kan. Ini analyze ni adalah analytic. Tak tahu si Mariam pandai ke baca analytic ni. Ya, ada dalam kita punya grup. Kau jawatan kau business analytic lah ni Mariam. Tapi aku rasa kau tak pandai lah business analytic. Kau just buy book. Kau buy book jadi kan. Kau ada anu kah? Google, kau ada Bah. kau ada ID Google Analytics kah? Belakang Ada si praktikal. Aku tanya dulu lecturer. Dia ada personal teacher. Iya, dia panggil